pakai baju set 1000 tapi selalu sedekah. Nak kepiah Allahu Akbar, nak dadah dengan bercorak-corak berbagai tak. Sopan selalu kata masuk dalam masjid ya Allahu Akbar, nak tambah pakai ekor lekat bau ekor. Itu bukannya warak, itu peningkat. Warak ni macam mana? Bukan yang mengatur lalu tu. Warak ialah mengambil agama Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cermat. Dia sayang dengan cermat. Dia puasa dengan cermat. Dia zakat dengan cermat. Dia baca Al-Quran dengan cermat. Segala-galanya dia buat dengan cermat. Dia tak pokok apa. Dia melakukan apa jua sekalipun, semuanya dengan penuh cermat. Ini warak. Dan yang ketiga yaitu min maqri'atil muhsinun, berbuat baik di bulan Ramadan. Berbuat baik di bulan Ramadan ini bagaimana? Dengan menghabiskan, menginfakkan segala harta bendanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, menghabiskan wang ringgitnya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan menganjurkan berbuka puasa, dengan kita wakaf, dengan kita berderma, dengan kita memberi sumbangan hakikat harta yang kita himpun di bulan Ramadan. Bukannya habis untuk beli baju raya, bukan habis juga untuk kita beli kuih raya banyak-banyak, tidak, tapi habiskan untuk kita melakukan hanyalah seperti menamudaya sebagian orang Arab yang mana mereka daripada bulan Zulqa'dah mereka akan bekerja sungguh-sungguh sampai bulan Syaban, dan di bulan Ramadan mereka akan habiskan harta mereka untuk menegakkan agama Allah, habiskan wakaf dan sebagainya. Ya macam-macam. Saya tu kami dengar di sana baca Quran mereka bagi 1000, baca Quran di rumah batik, mengaji bagi di Allah apa lama-lama. Mereka menjadikan budaya Ramadan mereka banyak memberi sumbangan. Habis Ramadan cari duit lagi. Mereka yakin dengan janji Allah Subhanahu wa ta'ala yang Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri berlipat kali ganda di dunia dan juga di akhirat. Maka alladzina yunfiquna fi sabilillah, umpama orang yang mana yang menginfakkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kamathal habba, seperti mana satu biji. Ambatat sab'a sanabil, sebiji dia akan keluar iaitu 7 tangkai. Wa fi kulli thumratin mi'atu habba, dan setiap tangkai itu pula dia keluar 100 biji pula. 100 kita lagi, 1000 kita lagi, Allah Ta'ala ganjarkan iaitu sebanyak 700,000. Baru 1,000, 2,000 jutawan sekali. Nah, jangan kita berlebih dengan rezeki Allah. Jangan kita bakhil dengan apa pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk kita nak dapat 5 perkara dalam Ramadan ini, kita kena banyakkan infak pada jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Di bulan Ramadan unzila fihi al-Quran, diturun di dalamnya Al-Quranul Karim. Bukan sekedar Al-Quran saja, bahkan juga kitab-kitab yang lain sebaliknya, kitab-kitab yang lain yang mana juga diturunkan dalam bulan Ramadan. Yang pertama di antaranya yang turun di bulan Ramadan yaitu suhuf bagi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, yang Imam Majalis suhuf Ibrahim wa Musa. Suhuf Nabi Allah Ibrahim diturunkan 1 Ramadan. 1 Ramadan diturunkan yaitu suhuf bagi Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Di antaranya lagi ialah kitab Taurat. Diturunkan Taurat bagi Nabi Allah Musa alaihissalam pada 6 hari bulan Ramadan. Diturunkan Injil bagi Nabi Allah Isa alaihissalam pada 13 hari bulan Ramadan. Diturunkan Al-Quran Al-Karim bagi Nabi Muhammad
Ramadan. Tuan dan Bapak dan nanti Allah sekalian, dengan semangat Ramadan ini kita kembalikan Quran. Kembalikan yaitu Al-Quranul Karim, kegemilangan Al-Quranul Karim, menjadikan kehidupan kita, kehidupan keluarga kita dengan Al-Quranul Karim. Anak kita lahir di dunia, lalu ada anak cucu. Lahir ke dunia ini, teratilah dengan Quran. Umur 9 tahun, bagi dia menghafaz Al-Quran. Umur 15 tahun, umur 14 tahun, bagi mereka ini memahami Quran. Setelah mereka memahami Al-Quran, barulah kita hantar untuk mengambil akademik dan sebagainya. Nah, barulah dia ambil dalam akademik, ambil doktorat dan sebagainya. Setelah selesai, yaitu dengan Al-Quran. Tapi sayang, adakah Malaysia kita baru? Walaupun sebagian masyarakat kita berbangga karena Malaysia menjuarai empat bahagian bangun dalam syarah. Qari pun dapat, qiraat pun dapat, hafiz pun dapat, hafizah pun dapat. Empat sekali buku yang perfect. Nah, adakah dengan keputusan itu menunjukkan bahawa negara Malaysia kita yang mana ia berpegang teguh dengan Al-Quran Karim, dengan mengikut yaitu apa yang disebut tadi? Kajian menyatakan beberapa orang yang mana di kalangan orang Islam dari London dan beberapa negara lain, mereka mengkaji masyarakat umat Islam di seluruh dunia yang mengamalkan Quran, yang menghantar anak, mengutamakan anak mereka pendidikan Quran. Anak mereka umur 7 tahun, umur 9 tahun bagi menghafaz Quran. Kemudian pula bagi memahami Quran, barulah ambil dalam duniawi dan mereka ini dapat melahirkan doktor yang hafiz, engineer yang hafiz, arkitek yang hafiz. Di sana keluarlah yaitu di antaranya yaitu ulama profesional. Mana ada Malaysia? Tidak. Kajian seluruh dunia menyatakan dalam perkara ini yang paling tinggi yaitu dalam perkara ini yaitu dapat kepada negara island. Walaupun di sana majoriti umat Islam, bukan majoriti, mereka nak ngaji cukup susah, nak ngaji cukup payah. Dia ancam oleh kerajaan yang mana kerajaan yang bukan Islam. Mereka nak semayang payah, nak ngaji payah, nak bekerja Islam payah, tetapi cinta mereka kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mereka meletakkan yaitu anak mereka ini adalah sebagai masa depan Islam, bukannya masa depan agama. Anak-anak mereka orang mengerti. Kita macam adakah Melayu kita menyatakan bahawasanya anak aku ini adalah masa depan Islam? Adalah. Kalau betul kita ada macam itu, nescaya kita akan masukkan anak kita kepada tahfiz Al-Quran. Hantar anak kita dengan mengaji Quran, dengan memahami Quran, mengaji pondok, sekolah agama dan sebagainya. Kerana inilah sebagai cara untuk nak menjadikan anak kita adalah sebagai masa depan Islam, bukannya masa depan Allah. Ini mereka buat mereka meneliti sana usaha. Negara paling tinggi yaitu dalam indeks perkara ini dapat kepada Ireland. Yang kedua jatuh kepada Denmark. Yang kedua Denmark. Sebab itu tuan-tuan, satu ketika dulu kita pernah dikejutkan apabila yaitu seorang orang kafir di negara Denmark melukis karikatur menghina baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Umat Islam Denmark bangkit dan mengajak orang Islam seluruh dunia menentang perkara sehingga mereka mengukur untuk membunuh orang yang menghina baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semangat mereka mempertahankan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga seluruh dunia memboikot perkara Denmark. Bagaimana tuan negara kita apabila umat Islam menghina Quran, apa tindakan kita? Baik pada rakyat atau kerajaan? Lalu Pak, saya pernah sebut di sini tuan. Saya tak ingat dah apa tentang Edwin bin Abu Jalil yang menghina baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang menghina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah tindakan
Kanada. Yang kedua, dapat tempat Denmark. Yang ketiga, Sweden. Yang keempat, United Kingdom. Selepas daripada United Kingdom, di antara negara-negara yang lain, yaitu selepas United Kingdom, yang kelima, New Zealand. Yang keenam, Singapura. Walaupun di sana yaitu sebagai negara kecil majoriti umat Islam, tetapi mereka melakukan perkara ini sebagai meletakkan anak mereka adalah sebagai masa depan Islam. Yang keenam dapat kepada yaitu Singapura. Yang ketujuh Thailand, dan yang seterusnya di antara negara-negara yang lain, di antaranya juga yaitu Kanada. Selepas daripada Kanada yaitu Australia. Selepas daripada Australia ialah Belanda. Semuanya negara kita kata 10 ke atas, bukannya negara yang diperintah oleh orang Islam. Nah, Amerika Syarikat sendiri berada di tangga ke-15. Sama Amerika dengan Belanda berada di kedudukan yang ke-15. Manakala Prancis berada di tangga yang ke-17. Amerika walaupun negara Yahudi, tetapi umat Islam di negara Amerika, mereka ini yaitu mementingkan agama Islam, sehingga mereka meletakkan masa depan umat Islam. Masa depan Islam ialah di antaranya daripada anak-anak mereka. Yang tuan-tuan perempuan rahmati Allah sekalian, cuba kita cek tengok kawan. Nah, cek tengok kawan kita ini berada pada duta mana-mana. Allahu Akbar. Nah, negara-negara yang mana yang diperintah sebahagiannya bukan daripada negara yang diperintah oleh umat Islam. Tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, di antara negara yang tertinggi, yang diperintah oleh umat Islam, yaitu Palestin, berada di kedudukan yang ke-27, paling tinggi Palestin. Bagaimana semangat mereka mempertahankan agama Allah, walaupun memandikan peluru bercakap yang dihantar oleh umat Islam di seluruh dunia. Di antara selain daripada itu, kedudukannya Malaysia berada di tangga yang ke-38. Malaysia. Nah, Malaysia berada di tangga ke-38. Kuwait berada di tangga ke-48. Saudi berada di tangga yang ke-91. Qatar berada di kedudukan yang ke-111. Allahu Akbar, tetapi kedudukan. Kita coba kita cek lah dari kita kata. Cuba kita kembalikan kawan. Coba kita ubahkan persepsi dengan kita menyatakan kita nak bahawasanya anak kita ini salah seorang daripada untuk harapan masa depan Islam, bukannya masa depan negara sekarang. Tuan, perempuan berahmati Allah sekalian, kembalilah benar ini. Yang kita bangga kita hanya boleh dapat menampak. Tapi bagaimana keadaan orang? Saya cukup usaha di kalangan Allah. Dalam masjid dan masjid lama Taipei ini, mau kita cek berapa orang? Nah, berapa orang? Tak apalah.